Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari murid tahun 5 dari Sekolah Bangsaan Sungai Buni, Pontian Johor. Kami memilih reka bentuk paper plane ini kerana ia lebih stabil dan dapat terbang lebih jauh dan menepati sasaran. Bentuk ramping dan streamline dapat mengurangkan rintangan angin dan udara. Ujung depan yang runcing dapat membelah udara dengan lebih baik. Sayap tidak terlalu lebar, dapat menambahkan kestabilan dan ketepatan sasaran. Sekian daripada kami. Terima kasih. Dua puluh poin 12